Okay guys, Assalamualaikum. Mama yang sem sampai rumah. Hari ni saja nak tunjuk siapa-siapa yang nak bercuti. Bercuti di Double Tree Hotel. Di apa tu? Tan Batu Fringi. Sorry lah. Okay. Kita dah isi-isi barang pun. Tu dia Mama yang sem apa. Alright. Okay. Inilah keadaan bilik. Quite nice. Toilet dia. Tada. Okey, ni rupa toilet dah. Ha, cermin mandi jenuh teropong boleh nampak. So, tu mamu. Okey. Ting. Ha, ni cermin apa? Nak tengok janggut. So, dia ada apa lagi? Dia ada safety box, peti keselamatan. Bukan peti keselamatan, apa nak isi apa-apa lah. Okey, ada iron. Ni apa? Iron board. So tak payah minta lah. Okey. Apa dalam box dah? Ni untuk buat baju-baju kotor ni. Okey. Kemudian yang ni kosong. Hak ni boleh buka? Tak boleh buka. Okey. Lemari dia. Ni. Lemari dia. Lemari dia macam ni. Belah sini free. Tutup macam tak tutup lah bro. Okey macam tu aku pun tak faham. Ha. So tak tahulah best tak best kan. Nampak? Okey, nampak kasut, rak. Amari ni special sikit lah. Okey, pasal apa special? Tada, kita buka. Once bila kita buka, okey, dia ada bagi kopi. Ni dilema apa? Special green tea. Alright. Nescafe ni brand biasa lah. Ini kita duduk tengok, gelas. Tutup balik. Side ni pun boleh buka. Okey. Ni peti dia rasanya. Macam nak buka? Alamak. Tak boleh buka. Boleh. So, okey. Kadang-kadang hotel kita pergi peti ais, dia akan bubuh ayam lah pasal kan. Hotel ni kosong eh. Mungkin pasal COVID ke apa ke. Double Tree eh. Double Tree Resort. Di Tanjung Bunga. Lagi mahu belanja lah nanti. Benda-benda lain. Drinking water. Mineral water lah. Dia bagi lah besar punya eh. 1.5, 2. Okey, ni barang niri, ni barang-barang niri. Alright, TV. Ni buah, bukan mereka bagi lah, buah niri lah weh. Okey. So, ni keadaan lah. Tu pintu masuk, tu toilet. Okey. Nah, ikut ruang ni tutup. Tadi kita buka. Yang ni bukan sea view lah eh. Yang ni mengadap tepi ni apartment persendian orang. Sini kita boleh relax santai kalau geng-geng smoking, boleh smoking. Okey. So ni view dia. Ha, tu bilik sebelah. Atas. Bilik bawah. Okay. View dia. So. Tu view dia. Alright. Ha, ni bawah. Parking. Ni apa? Velvet parking. Kemudian situ dia punya entrance lah. Kita nak masuk apa semua kan. So ni. Okay. Parking dia. Dalam ni semua ada banyak eh. Indoor apa semua. Malam sekejap lagi lampu lawa mereka nak pasang. Hari ni 16 Disember. Betul ya? Betul dia. 16 Disember. So dekat Christmas lah. Tu pantai. Cuaca hari ni mendung-mendung lah. So sahaja. Okay. Okay. Takat tu je. Mamu review simple-simple je. Kalau nak bercuti, kita boleh try. Alright. Bye.